Yang Berhormat Tuan-tuan buat dan puan rakan-rakan meja kerajaan, teman-teman sekati, -teman perwakilan pembangkang hadirin hadirat warga dewan yang dimuliakan. Salam kemerdekaan dan salam satu Malaysia buat anak-anak Malaysia yang hadir bersidang pada hari ini. Pada kerajaan hari ini menggagaskan usul perpaduan negara, tanggungjawab rakyat, menjadi mandat lazim selaku ketua pembangkang untuk kami menerima segala bentuk pendefinisian Baik secara literal maupun secara konseptual. Namun sudah ada perdebatan, kita perlu meneliti beberapa kesilapan dan beberapa keraguan yang akhirnya menggagalkan matlamat kita untuk menilai usul hari ini secara ilmiah Tuan Di Pertua. Pertama pada hari ini, bagaimanakah pada kerajaan meletakkan perpaduan negara itu kepada tanggungjawab rakyat? Pertama, mereka melihat peranan rakyat itu sebagai perkara yang paling signifikan dirujuk kepada dua perkara. Jadi apabila wujud tindakan untuk menyelesaikan masalah dan yang keduanya tuan di pertua apabila rakyat memainkan peranan dalam mencapai matlamat-matlamat perpaduan yang mereka gariskan. Namun tuan di pertua mereka belum pun mencirikan keadaan peranan paling signifikan dalam perdebatan pada hari ini. Contohnya dalam kayu ukur pertama berkaitan dengan rakyat yang memainkan peranan. Kalau kita nak cakap kepada siapa yang memainkan peranan Kami juga boleh kata kerajaan wujudkan dasar Kerajaan juga ada peranannya Tetapi bagaimanakah Dalam rakyat memainkan peranan Kerajaan juga ada peranan Peranan apakah paling signifikan Tidak pernah mereka periksa Dalam perkembangan Kedua Pada pembangkang hari ini agak terkejut Kerana mereka mengatakan rakyat juga tuan yang dipertua mempunyai kapasiti untuk menyelesaikan masalah-masalah perpaduan? Persoalan paling mudah yang saya logik. Contohnya kalau ada isu perpaduan, rakyat sama rakyat bertelanggah. Dalam hal ini, siapakah yang bertanggungjawab menyelesaikan perkara ini? Wuuuuh! Dalam perdebatan, dan kedua-dua isu kepada berdiri, dipersilakan. Boleh dipertua, padahal ini kegagalan yang amat berhormat ketua perbankan, saya kira cukup besar. Pertama, boleh dipertua, kata beliau kerajaan pun ada peranan. Kami tunjukkan melalui dua kali ukur yang kami bentangkan sebutan tadi, bagaimana masyarakat ataupun rakyat memiliki peranan paling signifikan yang gagal beliau serap. Perkara kedua, boleh dipertua, katalah rakyat sama rakyat. Kami tunjukkan bagaimana rakyat yang bersindak untuk menyelesaikan masalah-masalah walaupun ada dasar kerajaan. Kalau rakyat tak bersindak ada dasar saya selesai masalah. Baiklah, inilah masalah mereka Dalam kes yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri Dalam ujian berkaitan dengan ekonomi Adakah mereka menunjukkan kepada kita Apakah peranan yang telah dimainkan oleh rakyat Sekadar bercerita tentang Apakah dasar-dasar mereka diwujudkan oleh kerajaan Menggambarkan mereka sendiri menunjukkan Pada fasa pertama pengujian mereka Mereka tunjukkan bagaimana kewujudan dasar Pelaksanaan oleh kerajaan itu sendiri adalah peranan paling signifikan. Maka bagaimana pada pembangkang hari ini menantikan kes mereka secara bersemuka adik-adik itu -adik sekalian. Hari ini kami akan tunjukkan pertama rakyat tidak memainkan peranan melihat kepada kegagalan rakyat untuk memainkan peranan yang tuan di Papua. Yang kedua kami akan tunjukkan melawan perkara paling signifikan dengan berhujuk kepada kewujudan ataupun kapasiti kerajaan untuk mewujudkan dasar-dasar dan agenda untuk memelihara perpaduan nasional. Maka kami akan bergerak dengan dua strategi pengujahan. Pertama saya akan ceritakan berkaitan dengan kegagalan masyarakat memainkan peranan menyebabkan kita tidak boleh menyedarkan tanggungjawab ini kepada rakyat. Dan yang kedua yang telah saya akan buktikan kepada anda berkaitan dengan kapasiti kerajaan untuk mewujudkan dasar Tabat dahulu yang berhormat. Baik, ikut anda. Baiklah, pertama berkaitan dengan keseimbangan ekonomi. Kita melihat satu hakikat dan realiti pada awal kewujudan kemerdekaan kita setelah tragedi 13 Mei 1969 ini terjadi tuan di puan Kerajaan telah melaksanakan dasar ekonomi baru bertujuan dengan kaedah terampang dua mata. Pertama untuk membantu kemiskinan dalam kalangan masyarakat tanpa mengira kaum dan yang keduanya tuan dan puan-puan mewujudkan penyusunan semula masyarakat dari segi sektor ekonomi untuk memastikan jurang ekonomi antara kaum dapat kita rapatkan. Dan dasar ekonomi baru ini telah diteruskan dengan kewujudan dasar pembangunan nasional. Ini berkaitan dengan apa yang telah dilaksanakan oleh kerajaan. Namun hari ini, kalau mereka katakan rakyat memainkan peranan yang paling signifikan dalam mencapai matlamat, saya boleh tunjukkan kepada anda satu realiti. Mungkin pahit untuk kita terima. Tapi inilah keadaannya rakyat gagal memainkan peranan. Sehingga akhirnya matlamat dalam perpaduan tersebut tidak dapat dicapai suara di Papua. Contohnya ketika kerajaan mewujudkan yayasan Sekur Nasional pada 9 November 1998 tuan di lipat bertujuan untuk meningkatkan institusi perniagaan dan melibatkan penglibatan masyarakat jadi rakyat dalam bidang keusahawanan tuan di lipat Namun bagaimanakah soal penyertaan masyarakat pada ketika itu? Contohnya tuan di lipat pada tahun 2000 kita melihat bagaimana tuan di lipat dua sasaran diletakkan oleh asas Sekur Nasional Sekur Nasional untuk menggalakkan penglibatan lebih menggalakkan sasaran penglibatan 5,000, 5000 syarikat industri kecil dan sederhana dalam bidang keusahawanan gagal dicapai berikutan pada ketika itu Tuan di Puan Kuo tiada sambutan terhadap Yayasan Tengku Nasional misalnya Tuan di Puan -tua, syarikat usahawan yang telah pun melepas mem mempunyai taraf yang baik tidak membantu syarikat industri kecil apabila skim kerjasama teknikal antara usahawan bumi putra sendiri tidak dapat dilaksanakan berikutan keengganan mereka untuk bekerjasama keduanya Tuan di Puan -tua, kita melihat walaupun kerajaan telah menggalakkan penglibatan golongan bukan bumi putra dalam sektor pekerjaan kita melihat pada hari ini sektor perkhidmatan awam masih lagi dikuasai oleh golongan bumi putra dan keadaan ini mewujudkan satu jurang dalam sektor perkhidmatan awam. Mengapa perkara ini berlaku? Pertama, sifat keserbukaan yang wujud untuk kita bekerja dalam satu sektor perkhidmatan awam kerana Tuan di Paswa pada tahun 2004 sahaja Tuan di Paswa kita cuma mempunyai penglibatan perkhidmatan bukan bumi putera. di bawah paras 10% dalam sektor perkhidmatan awam membuktikan masih wujud jurang ataupun keadaan jurang dalam sektor perkhidmatan awam apabila golongan bukan bumi putera masih lagi menguasai sektor perkhidmatan awam tuan ini pasal apa yang kami buktikan pada hari ini kita memang ada matlamat kita memang ada aspirasi tetapi persoalan pertama adakah rakyat memainkan peranan paling tinggi dalam mencapai matlamat tersebut kalau inilah realiti dan masalah yang kami tunjukkan kepada anda. Saya kira anda berhenti kerana mendengar tempoh 7 minit saya berucap. Mohon terus membakar. Terima kasih kepada Ayah Ahmad. Ahmad Sobangkang, Arwin Anak Barat, anak kelahiran Sarawak. merupakan anak sulung daripada tiga orang adik-beradik bercita-cita ingin menjadi jurutera petroleum. Uh, kegemaran beliau menulis blog Melayari internet dan memakan nasi lemak. Bila saya tanya apakah halaman blog yang telah ditulis, beliau kata antaranya bagaimana memastikan kulit sesiasa lembut dan putih. Dan bagaimana memastikan keterampilan Tegak dan bergaya. Sesuai dengan orangnya. Uh, tokoh yang diminati oleh beliau adalah Datuk Seri Syarizat Jalil Itulah uh, yang berhormat bakang kita. Jadi kita balik ke meja kerajaan. Saya ingin menjemput Olá,